بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. <applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون <applause> اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لأمري وحل الأرض من لساني يفقه قولي ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Ikhwani akhwati fillah anzani Allah wa iyyakum bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung iaitu nikmat sihat iman masa sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakan nikmat yang kita dapatkan yang kita perolehi dalam hal kebaikan iaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, memahami dan mengerti makna kalimah demi kalimah dan memahami tentang maksud dan tafsirannya. Baik. <coughs> uh, Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala di mana pun anda berada InsyaAllah ta'ala kita pada pagi ini akan sambung pelajaran kita Iaitu mengerti Al-Quran surah Ali Imran yaitu pada ayat yang ke-86 insyaallah taala ayat yang ke-86 surah ali imran <tuh> Silakan bagi yang ingin menggunakan buku, buka muka surat yang ke-14 ataupun yang ingin menggunakan Al-Quran. Silakan buka pada muka surat yang ke <coughs> Muka surat yang ke-61 eh. Surah Ali Imran <coughs> <coughs>

وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة <applause> اولئك جزاؤهم ان عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار إن الذين كفروا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين Pada ayat sebelumnya, في pada ayat yang ke-85. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan <coughs> bagi sesiapa yang mencari ataupun yang memeluk agama selain daripada agama Islam selain daripada agama yang hak maka agama tersebut tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab agama yang benar agama yang hak ya itu hanyalah agama Islam itu hanyalah agama Islam dan sesiapa yang memeluk agama selain daripada agama Islam maka nanti dia umil qiyamah dia akan termasuk orang-orang yang merugi orang-orang yang uh, tidak selamat orang-orang yang akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka jahanam <coughs> kemudian pada ayat yang ke-86 ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan <coughs> tentang orang-orang yang kafir setelah mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala jadi bagaimana orang-orang yang kafir ini Uh, setelah mereka beriman kepada Allah adakah mereka masih lagi mendapatkan hidayah apabila mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun Allah Subhanahu wa taala akan tetap uh, mengunci hati-hati mereka ya selamanya nah, mari kita tengok okey ayat yang ke-86 kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim di sini pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan perkataan kaifa iaitu istifham ya iaitu istifham kaifa bagaimana ya kaifa bagaimana ini adalah istifham ingkat uh, apa ni istifham istifham ingkari ya istifham ingkari iaitu kata istifham yang uh, apa ni yang mengingkari ya soalan di mana soalan itu <coughs> mengingkari ya mengingkari jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman kaifa yahdillahu qauma Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada suatu kaum? Ha, itu dia maksud dia. Kaifa yahdillahu qaum? Bagaimanakah ataupun bagaimana mungkin yahdillahu Allah memberikan hidayah? Ha, ada jadi di sini yahdillahu di sini merupakan uh, susunan fiil dan fa'il. Yahdillahu yahdi fi'il mudhari. Allahu fa'il dia. Yahdillahu Allah memberikan hidayah kepada siapa? Ke Allah memberikan hidayah di sini. Ya, kauman kepada suatu kaum. kauman di sini kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi daripada perkataan yahdi. Ya, daripada perkataan yahdi. <tuh> kauman kepada suatu kaum. Kafaru setelah mereka kafir eh, kafaru yang kafir sorry sorry kafaru yang kafir ba'da imanihim setelah mereka beriman ba'da imanihim setelah mereka beriman ha? jadi di sini ba'da imanihim ini dimudhofkan kepada perkataan iman ba'da imani setelah mereka beriman <coughs> di sini perkataan apa ni isim dhamir him ha, di sini merujuk kepada kauman ya merujuk kepada kauman. Jadi bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada suatu kaum yang kafir setelah mereka beriman. Nah, kalau kita tengok ataupun ikutkan terjemahan dia Al-Quran ya bagaimana Allah akan memberi petunjuk kepada suatu kaum yang kafir setelah mereka beriman. Sama ya, sama. Ba'da imani setelah mereka beriman. Wa syahidu wa syahidu serta mengakui wa syahidu serta mengakui. Syahidu di sini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Ah, wa syahidu dan mereka mengakui ataupun menyaksikan an ar-rasul haqqun bahwasanya rasul itu adalah benar. an ar-rasul bahwasanya utusan ataupun rasul itu haqqun benar. Wajahumul bayinat dan telah datang kepada mereka bukti-bukti yang nyata wajahakum dan telah datang kepada mereka hum di sini merujuk kepada kaumannya. ya hum di sini merujuk kepada perkataan kauman maka di sini isim bamer dia menggunakan bamer jama al jama kepada bayinatun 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 tanda ataupun bukti yang nyata apabila dibuat kepada jama maka dibuat kepada jama muannas salim bayinatu dengan cara dengan cara tak marbuto ini dihilangkan kemudian <coughs> ditambahkan alif dan tak maftuha menjadi bayinatu bukti-bukti yang nyata ya bukti-bukti yang nyata jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini <coughs> baik yang dimaksud dalam ayat ini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di sini uh, bertanya kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim jadi bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada suatu kaum? Di mana kaum mereka pada asalnya beriman lalu mereka kafir, kembali kepada kekafiran. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan hidayah lagi kepada mereka? Jadi pada ayat ini seakan-akan Allah Subhanahu wa taala memungkiri bahwasanya mereka itu tidak akan mendapatkan hidayah karena mereka telah masuk Islam, telah beriman kepada Allah, telah beriman kepada baginda Nabi, beriman kepada Al-Qur'an, lalu mereka murtad. Mereka kafir lagi. Jadi bagaimana orang yang kafir ini mau mendapatkan hidayah lagi untuk masuk Islam? Seakan-akan tidak mungkin lah. Seakan-akan tidak mungkin jika mereka itu berterusan dalam kesesatan mereka. Jika mereka itu tetap memilih jalan yang batil. Wasyahidu و... و... padahal mereka itu sudah menyaksikan, sudah mengakui bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad Rasulullah Muhammad Abduhu Rasuluh dan dia adalah utusan yang hak rasul yang hak daripada Allah Subhanahu wa taala membawa bukti-bukti yang nyata membawa al-Quran membawa dalil membawa mukjizat tentang kenabian dan kerasulannya waja'akumul bayyinat pelbagai tanda-tanda <tell> telah diperolehi oleh mereka dan dibuktikan dengan nyata oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam namun mereka murtad jadi bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada mereka Padahal sebelumnya mereka sudah beriman, Islam. Ya. <tuh> <tuh> Wallahu la yahdil qawmal zalimin. Wallahu la yahdil qawmal zalimin. Dan Allah tidak memberikan petunjuk al zalimin kepada kaum yang zalim. Wallahu la yahdil qawmal zalimin. Dan Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberikan petunjuk kepada orang yang zalim. <tuh> okay. Wallahu la yahdil qawmad zalimin ini dia merupakan susunan mubtada dan khabar. Allahu di sini kedudukannya menjadi mubtada. Itu uh, apa ni? <coughs> uh, susunan ayat yang dimulakan dengan kata isim. Ha, di sini wallahu dan Allah la yahdi. La yahdi di sini kedudukannya menjadi khabar daripada perkataan Allah. La yahdi, yahdi merupakan fi'il mudhari. Ha, fi'il mudhari tapi dia maknanya negatif kerana diawali oleh la nafi. La yahdi. Tidak memberikan petunjuk. Kalau yahdi, memberikan petunjuk. Kalau la yahdi, tidak memberikan petunjuk. Okay. <tuh> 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 Al-qawma kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi daripada perkataan la yahdi. Al-zalimin ini kedudukannya sifat daripada perkataan kaum Wallahu la yahdil kaum al-zalimin Dan Allah tidak memberikan petunjuk kepada siapa Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberikan petunjuk Al-kaum al-zalimin Kepada orang yang zalim Al-kaum al-zalimin kepada orang yang zalim Jadi apabila mereka ini Orang-orang yang murtad Orang-orang yang kembali kepada kekupuran mereka mereka tidak mau bertaubat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mau kembali kepada agama Islam kepada ajaran yang hak ajaran yang murni ajaran yang me, apa yang mengajarkan beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agama yang bebas dan bersih daripada kesyirikan jika mereka terus menerus dalam kesesatannya maka Allah sekali-kali tidak akan memberikan petunjuk kepada mereka makanya petunjuk itu mesti dicari ya petunjuk itu mesti dicari <tuh> Okey. Wallahu la yahdil Dan Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Okey. Pada ayat berikutnya, ayat yang ke-87. Ula'ika jazaukum anna alaikim la'natallah. Ini balasan mereka. Balasan bagi mereka yang murtad. Bagi mereka yang kafir. Ya asalnya mereka memeluk agama Islam lalu mereka kembali kepada agama asal mereka itu pada kekafiran apa balasan dia ulaika jazauhum mereka itu ulaika mereka itu jazauhum balasan bagi mereka jazaun ni makna dia adalah balasan ya daripada perkataan jaza ia jazih jazaan balasan Jazat dia telah membalas ya jazid dia akan membalas jazaan balasan. Perkataan jazaun di sini dimudhafkan, disandarkan kepada isim dhamir hum. Jazaukum, balasan bagi mereka ini. Bagi yaitu kaum al-qaum adh al zalimin Ya, bagi kaum yang zalim, apa balasan mereka? Inna alaikum laknatullah. Balasan bagi mereka yaitu laknat Allah. Laknatun. Jadi pada perkataan laknat tadi sini maknanya adalah laknat. Jadi dalam bahasa Melayu itu Perkataan laknat berasal daripada bahasa Arab Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan laknatun Sama ada dalam Al-Quran ke ataupun hadis Confirm makna dia adalah laknat Tak perlu kita cari lagi dalam kamus ha, Ini maknanya Laknat Allahi, laknat Allah Wal-malaikati dan malaikat Wal-nasi ajma'in dan manusia seluruhnya Wal-nasi, wal-nasi dan manusia ajma'in seluruhnya jadi kalau kita terjemahkan <coughs> ulaiika jazaa'ukum an 'alaykum la'natullahi wal malaa'ikati wan naasi ajma'in Mereka itu balasannya ialah ditimpa laknat Allah para malaikat ai laknatul malaa'ika ya laknat para malaikat dan manusia seluruhnya wan naasi ajma'in <tuh> Baik. Wan nasi ajma'in dan seluruh manusia. <tuh> Wal iyadu billahi ta'ala. inilah apa ni balasan bagi orang-orang yang zalim yang sentiasa mereka tetap ataupun berada di dalam kekafiran mereka. Tidak lain balasan bagi mereka yaitu <tuh> mereka akan mendapatkan laknat Allah Subhanahu wa taala dijauhkan daripada rahmatnya Dijauhkan daripada syurganya Begitu juga dengan para malaikat Malaikat juga ikut mendoakan Laknat kepada mereka Begitu juga dengan seluruh manusia Melaknat orang-orang uh, kafir ini Orang-orang yang setiasa Menzalimi dari diri mereka <tuh> Okey Ay wallahu azza wa jalla la yuwaffiqu lil haqqi alladhina zalamu anfusahum fa taraku al haqqa ba'da ma arafu Allah tidak akan memberikan taufik kebenaran bagi orang-orang yang menzalimi diri mereka di mana mereka ini meninggalkan kebenaran setelah mereka mengetahui tentang kebenaran itu dan mereka lebih wa tabi'ul batila ma ilmikum bi butlanihi dan mereka lebih memilih jalan kebatilan ya ai haula alladziina kafaru ba'da iimanihim mereka orang-orang yang kafir setelah mereka beriman wa syahidu anna rasul wa ja'ahumul dan mereka menyaksikan mengakui bahawa rasul itu adalah benar dan datang kepada mereka bukti-bukti yang nyata sawabuhum wa mukafaatuhum tardullahi lahum <tuh> <tuh> Maka balasan bagi mereka Allah Subhanahu wa taala akan menolak mereka, akan melaknat mereka. Wa ib'adukum min rahmatihi mereka akan dijauhkan daripada rahmatnya. Wa la'nu khalqihi lakum min al-malaikati wan nasi ajma'in. Mereka semua ini orang-orang yang kafir setelah mereka beriman ni mereka akan mendapatkan laknat laknat makhluknya yaitu laknat para malaikat dan laknat manusia. <tuh> Okey. Si nak lupa ceritakan di sini pada ayat yang ke-86 ini ya. Sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, kenapa sampai turun ayat ini? Ah jadi kenapa uh, sampai turun ayat yang ke-86 ini? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayanat wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Baik, di sini disebutkan dalam tafsir ابن كثير قال <سؤال> ابن جرير حدثني محمد بن عبد الله بن بزيع البصري حدثنا يزيد بن زرعي حدثنا داود بن أبي هند أن عكرمة أن ابن عباس قال كان رجل من الأنصار jadi kata ابن عباس ada seorang lelaki daripada golongan kaum ansar aslama dia masuk islam sumar tad kemudian dia murtad kembali lagi kepada kekafiran. Walahi qabish syirik dan dia berbuat kesyirikan. Jadi seorang lelaki dari kaum Ansar ini masuk Islam bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia murtad dan melakukan kesyirikan. Summa nadima. Kemudian dia menyesal, menyesal lagi, menyesal atas kekafiran dia. Dia ingin kembali kepada agama Islam. Fa arsala ila qaumihi maka dia mengutus kaumnya. Ya, dia mengutus kaumnya dikirim kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ansaluli rasulullah sallallahu alaihi wasallam min taubatin ya ansaluli untuk kamu yang bertanya jadi dia seorang lelaki ini <coughs> mengutus kaumnya untuk pergi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka yang diutus ini uh, disuruh menanyakan adakah saya ini apabila bertaubat kembali kepada agama Islam, apakah taubat saya ini diterima? Jadi ini disuruh tanyakan. Tanyakan kepada baginda Nabi, adakah kalau saya ini kembali kepada agama Islam, saya taubat saya ini diterima? Saya boleh masuk Islam lagi? Macam itu. <tuh> ya. Kemudian Qala, ya, Ibn Abbas mengatakan, فَنَزَلَتْ كَيْفَ يَحْدِ اللَّهُ قَوْمَنْ كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ فَنُزِلَتْ Maka diturunkanlah ayat, كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانكم إلى قوله إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم kecuali orang-orang yang betul-betul bertaubat mereka nanti akan diterima taubatnya setelah itu wa aslahu dan mereka berbuat kebaikan fa inna allaha ghafurur rahim ini akan dijelaskan di bawah nanti cuman untuk konteks yang ni yang ke-86 ini ini menafikan ya, menafikan bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah memberikan hidayah kepada orang-orang apa nih, e, kepada orang-orang yang kafir setelah mereka beriman jika mereka itu berterusan dalam kekafiran mereka. Sekali-kali Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan hidayah kepada mereka ini. Ha, cuma di sini ada pengecualian pengecualian nanti ya. Pada ayat yang ke-89 ini ada pengecualian. <tuh -tuh. Ayat yang ke-88 <Suluh> Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul al-'adhab wa lahum yunzarun <Suluh> Khalidina fiha mereka kekal di dalamnya Khalidina fiha mereka kekal di dalamnya mereka ini siapa yang dimaksud iaitu al-qaum Fiha di dalamnya ha di sini merujuk kepada laknat <coughs> fiha ni dia merujuk kepada laknat. Fiha di dalam laknat tersebut. Jadi apa saja kalanan Allah Subhanahu wa taala dijauhkan daripada rahmat Allah, mendapat murka Allah, dimasukkan ke dalam neraka. Ini laknat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sentiasa mereka yang berbuat kezaliman ini yang kafir setelah mereka beriman maka mereka akan mendapatkan laknat Allah selama-lamanya. Khalidina fiha. Jadi mereka berada dalam laknat Allah berada dalam laknat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini perhatikan bagi orang-orang yang murtad ini bahaya sekali. Orang-orang yang murtad ini sentiasa akan mendapatkan laknat Allah. Bukan hanya laknat Allah, malaikat pun juga ikut melaknat. Begitu juga dengan seluruh manusia yang ada di bumi ini. Wa nasi ajma'in kata Allah Subhanahu wa taala. Wal yad billahi taala. Semoga kita sentiasa ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam agama kita yaitu agama Islam ya dalam agama yang hanif ya makanya sentiasa kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita sentiasa ditetapkan dalam keimanan baca doa banyak membaca doa ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ta'atik ya itu perbanyak baca itu sebab Allah sebab Allah Subhanahu wa taala itu untuk membolak-bolakkan hati ini sangat mudah sekali ya very easy mudah sekali untuk membolak-bolak hati kan apa membolak-balikkan hati manusia seperti Allah Subhanahu wa taala membolak-balikkan jarinya mudah makanya kita sentiasa meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita sentiasa hidup dalam keadaan beriman kepada Allah dalam keadaan beribadah dalam keadaan bertakwa dan taat kepadanya ya muqallibal qulub sabbit ala qalbi sabbit ala dinika wa ta'atika balasan dia khalidina fiha selama-lamanya mereka akan mendapatkan laknat jadi kata ibnu kasyir di sini khalidina fiha kata ibnu kasyir di sini khalidina fiha la yukhaffafu anhum Khalidin fi ay fil laknati. Jadi kata Ibnu Katsir fiha di sini ya dia merujuk kepada alaknat. Sentiasa mereka ini berada dalam laknat. La yukhaffafu anhum al-'adzab wa la hum yudharun. La yukhaffafu, tidak diringankan daripada mereka. La haula wa la quwwata illa billah. La yukhaffafu, tidak diringankan. Ha yukhaffafu di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi khaffafa yukhaffifu. Khafafa dia telah meringankan. Yukhaffifu dia sedang ataupun akan meringankan. Yukhaffifu Fi'il mudarik dia adalah Yukhaffifu Ha, yukhafifu ini adalah fi'il mudarik mabani ma'lum. Ya, yukhafifu fi'il mudarik mabani ma'lum. Apabila Yukhaffafu ya, menjadi yukhafafu ni disebut fi'il mudarik mabani majhul. Fi'il mudarik yang disebutkan fa'il dia. Ia tak disebutkan di sini. Siapa yang tidak meringankan? Tentunya yang tidak meringankan siksa itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini Allah tidak disebutkan. Lafzul jalala setelah selepas yukhfifu tidak diringankan. <coughs> Baik. <coughs> anukum daripada mereka, anukum daripada mereka, anukum di sini hukum merujuk kepada aqaum, ya, kepada alqaum, yaitu kaum yang kafir setelah mereka beriman. Apa yang tidak diringankan daripada mereka? Al-azab siksa neraka. Al-azab siksa neraka. Ini kedudukannya menjadi naibul fa'il daripada perkataan Yukhufaf. Menjadi naibul fa'il. Ganti fa'il. Sebab fa'il dia dihilangkan, maka yang mengganti kedudukan fa'il dia adalah maf'ulun bihi. Asal dia al-azabu ni al-azabah jadi la yukhaffafu ankumul adzab ni asal dia yukhafifullahu, la yukhaffifullahu la yukhaffifullahu ankumul adzab. La yukhaffifu la yukhaffifullahu ankumul adzab. Allah tidak meringankan daripada mereka siksaan. Walahum yudharun Walahum yudharun Dan mereka tidak diberi penangguhan walakum yunzarun dan mereka walakum dan tidaklah mereka walakum dan tidaklah mereka kaum yunzarun diberikan penangguhan ya diberikan tempoh lagi tak ha ya jadi mereka uh, apa ni Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan yang sangat pedih kepada mereka yaitu berupa siksaan neraka siksaan neraka di jahanam ya siksa neraka jahanam di mana siksa tersebut tidak akan pernah diringankan justru neraka tersebut semakin panas dan semakin panas ya Wal yad billahi taala walakum yunzarun dan mereka tidak akan diberikan tempo lagi jika siksaan mereka sudah sampai kepada mereka pada waktunya maka mereka akan disiksa tidak akan diberikan waktu lagi untuk bertaubat tak tak akan dimundurkan lagi ya tak akan dilambatkan lagi Karena semasa mereka hidup di dunia Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan mereka tempoh yang panjang, masa yang panjang untuk kembali dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ibu kata, kata apa ni? Kata ahli tafsir khalidina fiha ay ma fi uqubatillah wa Mereka sentiasa akan mendapatkan siksa Allah dan la'nat dan la'natnya. <coughs> Jadi pada ayat yang ke-86 ini Allah Subhanahu wa taala mengingkari bahwa orang yang kafir itu setelah mereka beriman tidak akan pernah mendapatkan hidayah. Jika mereka itu berterusan dalam kesesatan dan kekafiran mereka. Kemudian di sini pada ayat yang ke-89 ini adalah istisna, pengecualian. Kecuali kecuali <coughs> Kecuali mereka akan mendapatkan hidayah. Kecuali mereka akan diberikan hidayah. Tapi apa syarat dia nanti? Illa alladhina tabu min ba'di thalika wa aslahu fa inna allaha ghafurur rahim. Illa alladhina tabu. Illa alladhina kecuali orang-orang yang. Illa di sini adalah adatus tisna'in. Alat-alat pengecualian alat pengecualian illal ladzina kecuali orang-orang yang yang bagaimana tabu mereka bertaubat tabu mereka bertaubat tabu di sini adalah fiil madhi menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw jama' tabu mereka beriman bentuk mufradiah adalah eh sorry sorry tabu mereka mereka bertaubat bentuk mufradiah adalah tabak tabah dia bertaubat kalau tabu mereka bertaubat <Kissue> <seng> illa alladhina tabu kecuali orang-orang yang bertaubat min ba'di dhalika setelah itu setelah melakukan kekafiran lalu dia betul-betul bertaubat taubatan nasuha betul-betul menyesali diri istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala memohon kepada Allah agar dia dosa-dosa dosa-dosa kekafiran dia apa ni di, di, diampunkan dia berlepas diri daripada kesyirikan tidak mau lagi kembali kepada kafir dia betul-betul betul-betul ingin memeluk agama Islam 100%. Nah min di zalika wa aslahu dan berbuat kebaikan wa dan melakukan perbaikan wa dan melakukan perbaikan fa inna ghafurur rahim fa inna maka sesungguhnya Allah ghafurun rahimun ghafurun yang maha mengampuni yang maha menghabuskan dosa yang menutupi kesalahan ghafurun rahimun yang maha mengasihani <coughs> ataupun menyayangi rahimun yang maha mengasihani ataupun menyayangi Oke. Okay. Jadi sebagaimana yang disebutkan pada ayat yang ke-86 ini, "Fayahdihillahu qauman kafarū ba'da īmānihim wa shahidu anna ar-rasūla haqqun wa jā'ahumul bayyināt." Di sini, jadi bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan hidayah kepada suatu kaum jika mereka kembali kepada kekafiran setelah mereka beriman? Seakan-akan tidak mungkin. Ghairu mumkin Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan hidayah kepada mereka untuk masuk lagi kepada agama Islam jika mereka ini secara terus-menerus berada dalam kekufuran dan kesesatan mereka. Ah, kemudian Allah Subhanahu wa taala mengecualikan illal ladina tabu, kecuali orang-orang yang bertaubat. Karena orang-orang yang bertaubat ini ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ingin menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Aslamu mimba dari setelah mereka kafir wa aslahu dan mereka berbuat kebaikan, berbuat amalan soleh, memperbaiki diri, memperbaiki diri dengan melakukan pelbagai apa ni, pelbagai pendekatan, pelbagai takarub, pelbagai amal soleh. Fa inna Allah Ghafur Rahim. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala akan menghapuskan segala dosa-dosa mereka mereka akan mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa mereka akan diampuni akan dihapuskan akan ditutupi ha, jadi jika mereka ini taubat kepada Allah kembali kepada agama Islam lagi mengucapkan kalima, dua kalimat syahadat menunaikan solat zakat puasa dan haji maka dosa-dosa mereka ini akan diampuni mereka akan mendapatkan kasih sayang rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala inilah termasuk daripada rahmat, kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala Mereka masih lagi diterima taubatnya Jika mereka ingin betul-betul kembali Ingin bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Okey, coba kita tengok dalam tafsir Ibn Kasir Rahimahullahu ta'ala Ah. <tuh> ثم قال تعالى: إلى الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. وهذا كتب ابن كثير، يقول ابن كثير: وهذا من لطفه وبره ورأفته ورحمته وعائدته على على خلقه أنه من تاب إليه تاب عليه. أي إني كتب ابن كثير ما menunjukkan lilutfihi kehalusan kelembutan Allah Subhanahu wa taala wa barrihi wa birrihi dan kebaikan Allah Subhanahu wa taala warafatihi dan kasih sayangnya warahmatihi dan rahmatnya wa aidatihi ala khalqihi annahu man tabasisiapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dosa apapun yang dilakukan oleh oleh hamba-Nya Lalu dia bertaubat kepada Allah Maka taubatnya akan diterima Dosa yang paling besar adalah kafir Dosa syirik, dosa kekafiran Tidak ada dosa yang lebih besar Daripada dosa kekafiran dan dosa kesyirikan Maka dosa kafir, dosa syirik tidak akan pernah diampuni Sehingga hari kiamat apabila dia tidak mau bertobat kepada Allah Subhanahu SWT Jadi sebesar apapun dosa manusia jika ingin jika dia ingin kembali kepada Allah mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala maka dosanya akan diampuni makanya Allah Subhanahu wa taala itu memiliki nama-nama yang baik lahul asmaul husna nama-nama yang baik di antaranya apa yang berkaitan dengan taubat nih, dengan pengampunan nih, al-ghaffar yang banyak mengampuni menghapuskan dosa menutupi kesalahan dan kesilapan ghafir Ghaffar. Ini syarat mubalaga. Ghafir. Isim fa'il. Ghafur. Syarat mubalaga lagi. Kemudian al-afu. Al-afu. Yang menghapuskan dosa. Yang memberikan kemaafan. Sebagaimana disebutkan dalam doa. Doa baginda Nabi SAW ketika memberikan memberitahukan Aisyah tentang doa yang dibaca apabila dia berjumpa dengan Lailatul Qadar. Kata baginda Nabi, maka kamu Uh, bacalah doa Allahumma innaka afun tuhibbul afu fa'fu fa anni al afu dah berapa dah al ghafur al ghafir al ghaffar al afu apa lagi at tawwab mana lagi at tawwab la haula wala quwwata illa billah at tawwab yang banyak menerima taubat yang banyak menerima taubat sebesar apapun seluas apapun, setinggi apapun dosa-dosa manusia, jika dia ingin meminta keampunan Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah, maka dosa-dosanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya tatkala kita meminta keampunan kepada Allah, tatkala kita bertaubat kepada Allah, ucapkan sebutkan asmaul husna. Ketika kita mau bertaubat kepada Allah, meminta keampunan, sebutkan ya ghafur, ya ghafir, ya ghafir dzam, ya ghaffar, ya tawwab. Ya Afu, Ya Karim, Ya Rahman, Ya Rahim. Minta kepada Allah, Tawbatlah. terimalah taubatku, Ya Allah. Ampunilah dosaku, Ya Allah. Akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Confirm, akan diampuni. Sebab ini sudah banyak dibuktikan oleh sahabat. Tatkala mereka ini, ya, ada seorang sahabat dia apa ni? <tuh> dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyebutkan Asmaul Husna. Maka doa tersebut didengar oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Baginda Nabi? dia berdoa kepada Allah dengan menyebut namanya yang mana apabila namanya disebut maka doanya akan diterima. Nah. Makanya di sini oh, tengok ni pada ayat yang ke-89 ini bayangkan ini dosa-dosa kafir. Bukan dosa maksiat biasa bukan bukan dosa dosa-dosa biasa tetapi ini dosa kafir.

وَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالُّونَ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَسُنْقُنْيَا Orang-orang yang kafir Ba'da imanikim setelah mereka beriman nah, Tengok ni Dijelaskan lagi oleh Allah SWT Sebagai bentuk penguatan dan pengukuhan Didekaskan lagi ni Sesiapa yang kafir setelah mereka beriman Sumas dadu kufara. Lalu mereka bertambah kekafiran. Kekafiran dia semakin menjadi-jadi. Bukan hanya kafir. Kekafiran dia semakin menjadi-jadi. Semakin durhaka kepada Allah. Membuat orang lain kafir. Berbuat maksiat. Kekafiran dia bertambah. Ya. Bertambah apa ini? Bertambah. Ya, bertambah berkali lipat. Wasumas dadu kufara. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia innal ladin kafaru ba'da imanikum tsumma izdadu kufra sesungguhnya orang-orang yang kafir setelah mereka beriman tsumma izdadu kufra kemudian bertambah kekafirannya bertambah lagi semakin kuat kekafiran dia semakin kuat kedurhakaan dia ya pelbagai kerusakan di bumi di muka bumi dia buat lan tuqbala taubatuhum izdada. makna izdada dari sini izdadu Wah, ini merupakan fiil madhi ya izdadu menunjukkan kepada jamak karena diakhirkan oleh waw jama izdadu mereka menambahkan ataupun bertambah sumasdadu kemudian mereka orang-orang kafir ini bertambah kufrun kekafiran Lan takbalat taubat umm aulai kahum mubalun. Taubat mereka tidak akan diterima. Wa ulai kahum mubalun dan mereka termasuk orang-orang yang sesat. Lan takbalat taubat tidak akan diterima taubatnya. Wa ulai kahum mubalun dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Nah, coba perhatikan di sini ya. <coughs> tuqbalah fi tuqbalah fi'il mudhari ya tuqbalah maknanya ni diterima kalau tuqbalu diterima taubatukum taubat mereka ni perkataan tuqbalah di sini diawali oleh lam huruf nafi yang bermakna tidak tidak akan malah bukan hanya tidak tetapi tidak akan maksudnya tidak ada kemungkinan tidak ada kemungkinan, tidak ada kemungkinan sama sekali taubat mereka itu diterima. Kenapa taubat mereka tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena kufran. Karena mereka sentiasa hidup dalam kekafiran, tidak mau menerima hidayah Allah Subhanahu wa taala, tidak mau mendengarkan dakwah-dakwah Islam malah yang dia lakukan adalah mencaci agama Islam, merendahkan agama Islam, menghancurkan agama Islam. Bahkan baru-baru ini yang berlaku di mana tu di negara apa ya yang membakar Al-Quran. Ah ini mereka ini termasuklah ini lagi mereka ah, sorry sorry mereka ini termasuk orang-orang yang bertambah kekafiran mereka termasuk dalam uh, apa ni orang-orang yang sangat durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala memusuhi agama Islam ingin menghancurkan agama Islam. Tapi meskipun demikian agama Islam ini sentiasa menang, sentiasa berada di atas. Bahkan eh, orang-orang non-muslim, orang-orang kafir mereka timbul apa nih? Ada penasaran dalam hati mereka kenapa Al-Qur'an ini dibakar. Justru mereka ingin tahu apa isi Al-Qur'an ini. Mari kita nanti buktikan apa yang akan berlaku selepas Al-Qur'an itu ha dibakar. Kemungkinan banyak di kalangan orang-orang non -orang muslim akan memeluk agama Islam. Kalau kita tengok dalam YouTube, Facebook, masya-Allah. Hari demi hari orang-orang kafir ini mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk memeluk agama Islam. Inilah Allah Subhanahu wa taala ke apabila ingin memberikan hidayah kepada suatu kaum Summa kufran lan tuqbala taubatukum. Jadi mereka ini yang kafir setelah mereka beriman. Lalu kekafiran mereka ini makin menjadi-jadi, bertambah, semakin kuat, maka taubat mereka itu tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka ini termasuk orang-orang yang sesat. Coba kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir. Ah, ini. Yaquulu ta'ala mutawa'idan wa mutahaddidan liman kafara ba'da imanihi sumsadadakufran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman mengancam orang-orang yang kafir dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala mengancam orang-orang yang kafir setelah mereka beriman lalu mereka kekafirannya menjadi jadi ai istamaru 'alaihi ila almamat yang mana mereka itu berada dalam kekafiran sehingga mereka mati وَمُخْبِرٌ بِأَنَّكُ لَا يُكْبَلُ لَكُمْ تَوْبَةً إِنَّمَا مَمَاتِكُمْ. Dan di sini Allah Subhanahu wa Taala menjelaskan bahwasanya Dia tidak akan pernah menerima taubat mereka ini ketika mereka mati. Jadi apabila mereka ini orang-orang yang kafir setelah mereka beriman dan mereka semakin menjadi kekafiran mereka semakin bertambah kekafiran mereka. Lalu tatkala dia mati ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kata Ibnu Katsir, tak akan diterima. Tak akan diterima. Kenapa? Wa ulaika humud dallun karena mereka ini termasuk orang-orang yang sesat. Dahulu tatkala dia sehat di dunia, ya, banyak harta, banyak kekuasaan dan sebagainya. Ya, mereka sombong berjalan di muka bumi ini dengan sombong, Bahkan mereka menghancurkan agama Islam. Tiba-tiba tak kala dia mati, dia mau mati, nyawa sudah berada di dalam teka, dia mau bertaubat kepada Allah, taubatnya tidak akan pernah diterima. Makanya masa sehat ini gunakan dalam apa masa-masa masa-masa sehat ini mesti digunakan dalam hal kebaikan. Walihada qala ga kuna taubatuhum wa ulaika humud Apa ini maksud ad di sini? al-kharijun anil minhajil haqqi anil al haqqi ila al ghayyi mereka ini yang dimaksud orang-orang sesat yaitu orang-orang yang keluar daripada manhaj yang benar dan mereka lebih memilih jalan yang sesat okey di sini disebutkan dalam tafsir ibnu Kasir um, turunnya ayat ini nih yaitu kata Ibnu al-An'am an ibnu an Ibni Abbas anna qauman aslamu summartaddu daripada Ibnu Abbas bahawasanya ada uh, satu kaum satu kelompok aslamu summartaddu mereka masuk Islam selepas masuk Islam mereka murtad kafir lagi summa aslamu kemudian mereka masuk Islam lagi Islam murtad summa aslamu kemudian dia Islam Sumartadu kemudian dia murtad lagi. Jadi Islam murtad, Islam murtad. Oke. Okay. Fa arsalu ila qaumihim yas'aluna lahum. kemudian mereka ini mengutus kaumnya untuk bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dzakaru dzalika li Rasulillah kemudian mereka menceritakan apa perkara tersebut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya mereka Islam kemudian murtad kemudian islam lagi kemudian murtad lagi jadi macam mana rasul adakah Allah Subhanahu wa taala akan menerima tobat mereka fa nazalat hadhihi alaya maka turunlah ayat ini innal ladina kafaru ba'da imanihim summasdadu kufran lan tuqbal tawbatum sebab mereka ini bermain-main islam kafir kemudian islam lagi kafir lagi itu bermain-main tobat-tobat mereka ini tidak akan pernah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala <tuh> pada ayat yang ke-91. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walaw iftadabin innal ladhina kafaru sesungguhnya orang-orang yang kafir orang-orang kafir wa matu dan mereka mati wa hum kuffarun dalam keadaan kekafiran Orang-orang kafir mati dalam keadaan kafir. Ini macam mana? Kalau kita tengok dalam terjemahan. Sesungguhnya orang-orang apa ni? Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati dalam keadaan kekafiran. Ha. <tik> Fala yuqbal min <tik> ahadhim wa hum kuffar. Hum di sini merujuk kepada innalladheena kafaru. <tik> wa hum dan mereka, wa matu dan mereka mati, Wahum kuffarun dalam keadaan kekafiran. Kuffarun ini jamak kepada kafir. Al-kafiruna boleh kuffarun, boleh al-kafirun. Falai yuqbala min ahadikim mil'ul ardi zahaba. Maka tidak akan diterima daripada mereka. Mil'ul ardi seluas bumi zahaban emas. Walau meskipun mereka ingin menebusnya. Okey, cuba kita lakukan terjemahan secara maknawi. Fala yuqbala min ahadihim mil'ul dhahaba <tid> <tid> Tidak akan diterima tebusan dari seorang di antara mereka meskipun berupa emas sepenuh bumi sekiranya dia hendak menembus dirinya sekiranya dia hendak menembus dirinya dengannya nah tengok jadi apa dimaksud dalam ayat ini jadi jelas <tuh> nah orang-orang kafir sekarang ni memang menguasai dunia lah semuanya dikuasai oleh orang-orang kafir sekarang ni termasuk apa ni ah uh... Ya ada di tangan mereka lah semua semua nih ekonomi uang politik teknologi dan sebagainya dikuasai oleh orang-orang uh, non Muslim orang-orang kafir dan mereka berkuasa dan mereka banyak harta ya mereka adalah orang-orang kaya ya mereka mempunyai harta dan sebagainya mempunyai kekuasaan <tuh> itu orang-orang kafir. Cuma apabila mereka ini mati. orang-orang kafir nih, orang-orang yang mendurhakai Allah Subhanahu wa taala. Taubat mereka itu tidak akan pernah apa nih? Sorry, sorry bukan taubat mereka. Maka mereka akan mendapatkan balasan nanti di yaumil qiyamah yaitu dengan balasan yang sangat pedih yaitu neraka jahanam. Siksa Allah Subhanahu wa taala yang telah dijanjikan kepada mereka ini yang telah diancamkan kepada mereka ini tidak akan pernah ditebus. Tidak akan pernah dapat ditebus dengan apapun meskipun ditebus dengan emas sebanyak bumi. Tidak akan pernah diterima tebusan itu. Kalau mereka masih hidup di dunia, mungkin mereka akan menggunakan segala cara untuk menghindari daripada hukuman daripada tuduhan ya daripada tuduhan rasuah daripada tuduhan penyalah penyalahgunaan kekuasaan dan sebagainya mungkin mereka akan apa nih? akan akan apa akan, akan menebus mereka dengan dunia yang mereka mempunyai dengan dunia yang mereka punyai dengan emas ke dengan duit ke dan sebagainya mungkin semua itu akan dibeli hukum pun dibeli undang-undang pun akan dibeli oleh mereka tetapi nanti di hari kiamat tatkala mereka akan mendapatkan siksa ya tatkala mereka akan mendapatkan siksa daripada Allah azza wajal maka siksa tersebut tidak dapat ditebus tidak dapat dibeli dengan emas meskipun emas tersebut banyaknya memenuhi langit dan bumi tidak akan pernah wala fala yuqbala <tut> min ahadihim min al dhahaba tebusan <-tubut> mereka tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun berupa emas seluas seluas bumi tidak akan pernah diterima. Ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Ulaika lahum Justru mereka ini lahum azabun alim bagi mereka siksa yang amat pedih. Azabun alim yang amat pedih wa ma lahum min naasirin di sini adalah munafik wa ma lahum lahum mereka punya lahum mereka punya apabila ya diawali oleh ma nafi ma lahum maka bermakna mereka tidak mempunyai mereka tidak memiliki وما لهم من ناصرين dan mereka tidak mempunyai penolong pun وما لهم من ناصرين dan mereka tidak memperoleh penolong ataupun tidak apa memiliki apa penolong wal iad billahi ta'ala ulaiika lahum 'adzabun alim kalau kita Tatkala, kita membaca ayat ini. Ula'ika adabun alim. Bagi orang yang fahamlah tentang makna ayat ini. Maka dia akan menangis. Bagaimana nanti kondisi mereka, keadaan mereka nanti dia melqiyamah. Akan disiksa oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap mereka mau keluar, mereka ditarik. Lalu dibalingkan ke dalam neraka jahannam. Dan secara terus menerus tidak akan pernah berhenti. Bahkan sebagaimana yang disebutkan. La yukhafafu anakum wal azabu walakum yunggarun. Azab mereka ini tidak akan pernah dikurangi. Tidak akan pernah diringankan sedikit pun. Wal iyadu billahi ta'ala. Padahal yang kita tahu. Azab. Ya azab ataupun siksaan neraka yang paling ringan di akhirat itu apabila kakinya ni ya kakinya ini dituangkan timah maka kepalanya ini mendidih, ini mendidih otaknya ini mendidih ini paling paling apa paling ringannya siksa neraka jahanam lalu bagaimana siksaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang kafir begitu dahsyat azabun alim adabun alim. Dan kalau kita tengok sekarang ni tak apalah orang-orang orang-orang apa ni orang-orang kafir ni mereka sekarang terlena. Duduk di bir, minum alkohol, mabuk dan sebagainya. Ke sana, kemari, ya. Buat kereta yang mewah. Ya, dan sebagainya. Tetapi manakala orang-orang Islam ini mereka banyak yang miskin hidup dalam kesengsaraan ada yang apa ni memerlukan apa penghidupan kehidupannya tidak cukup rezekinya tidak cukup dan sebagainya namun mereka mempunyai iman dan Islam manakala orang-orang kafir -orang ni meskipun mereka adalah orang-orang yang berkuasa orang-orang yang kaya mereka tidak mempunyai iman dan Islam siapakah yang lebih bahagia siapakah yang lebih beruntung daripada mereka yang lebih beruntung adalah orang-orang yang Islam meskipun dalam zahirnya mereka adalah orang-orang miskin orang-orang yang tidak mempunyai kekuasaan tetapi mereka mempunyai iman dan Islam. Di mana nanti di yaumil qiyamah akan diberikan balasan yang begitu agung yaitu balasan syurga. Nikmat syurga. Manakala orang-orang yang menyembuhkan diri ketika hidup di dunia orang-orang kafir mereka itu lahum azabun alimu wa ma lahum min nasirin. Manakala orang-orang Islam yang bermaksiat mungkin akan dimasukkan ke dalam neraka. Akan tetapi mereka akan mendapatkan pertolongan daripada Allah. Siapa pertolong mereka? Allah subhanahu wa ta'ala. Ataupun baginda Nabi SAW akan memberikan syafaat nanti dia milik qiyamah. Ataupun orang-orang apa ni uh, yang dia kenal mungkin akan menolong dia nanti dia milik qiyamah. Keluarganya ke, dan siapa? Ini orang-orang yang Islam. <tuh> wa ma lahum min nasirin dan mereka tidak akan mendapatkan penolong tidak akan yang yang menolong mereka kasihan mereka ni kasihan mereka ni ay wa ma lahum min ahdin yunqidhuhum min adhabillah wa la yujiruhum min alim min alim iqab min alim iqabihi maksud dia Ya, tidak ada bagi mereka seorang pun yang dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah. Tidak ada seorang pun ya ya yang dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah. Wala yujiruhum min alimi iqabihi dan tidak ada seorang pun yang dapat menyelamatkan mereka daripada sisaannya yang begitu pedih. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita ini dihidupkan ya dalam uh, dalam golongan ataupun dalam apa ni dalam uh, ya dalam golongan ataupun dalam tempat di mana uh, di situ uh, apa ni uh, adalah orang-orang Islam. Cuba bayangkan macam mana kalau kita dilahirkan di tempat-tempat di mana di tempat-tempat orang kafir ditempatkan di Barat dan sebagainya oh. mungkin kita apa ni apa ni ya <coughs> mungkin kita tidak menjadi orang Islam mungkinlah mungkin. Makanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita mempunyai iman dan Islam. Meskipun eh uh, sebagian daripada kita di dunia ini ada yang apa nih ada yang serba kekurangan, ada yang hidup dengan kesengsaraan dan sebagainya. Yang penting se selagi kita mendapatkan iman dan Islam, insyaallah kita akan mendapatkan um, apa nih uh, harapan-harapan nikmat nanti di hari ya, kiamat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita ini ditetapkan dalam keimanan dan keislaman. Semoga kita sentiasa diistiqomahkan di oleh Allah Subhanahu wa taala dalam uh, ibadah dan takwa. Semoga kita je, dijauhkan daripada segala bentuk kesyirikan dan segala bentuk kekafiran. Semoga kita dimatikan dalam keadaan uh, Islam dan iman. Sentiasa kita berbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya muqallibal qulub sabit <Sessizuk> qalbi ala dinika wa ta'atik. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan, iaitu pada minggu hadapan ayat yang ke-92. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. <tuh> وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٍ هذا والله تعالى علم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته